Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali, anak-anak, pelajar-pelajar, murid-murid, ibu bapa, guru-guru yang memantau channel saya ni. Marilah kita sama-sama memulakan majlis ini dengan baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillah wa sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin. Baik anak-anak sekalian, kita meneruskan pengajian kita secara maya ini melalui channel YouTube pelajaran akhlak bertajuk syukur. Okey, bagaimana syukur ini main peranan penting di dalam kehidupan kita, nak menunjukkan kita sebagai hamba yang soleh dan solehah. Okey, kita kena ada sentiasa perasaan syukur sehingga akan kita menimbulkan rasa bangga, rasa seronoknya apa yang kita dapat, kita rasa syukurnya apa yang kita nikmati daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tak kira apa bentuk keadaan sekalipun. Ini adalah sukatan pelajaran akhlak tahun 456 kurikulum sekolah rendah agama Jabatan Agama Islam dan Persekutuan. Baik, kita akan masuk bab syukur. Syukur ya Allah, alhamdulillah. Pelbagai kita boleh resapi, kita boleh nikmati dengan perkataan syukur itu dengan pelbagai perkara. Alhamdulillah, syukur. Rasakan, alirkan perkataan syukur. Alhamdulillah sedalam-dalam lubuk jiwa kita. Alirkan, rasa mengalir ke seluruh juzuk anggota tubuh kita, hingga tak tertinggal satu juzuk pun daripada anggota tubuh rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, alirkan badan kita ni, darah dalam badan kita ni sehari semalam 24,000 kali jantung mengepam, berapa galen darah mengalir, dipam oleh jantung kita yang tak berhenti-henti daripada mula kita lahir sehingga kita kembali pada Allah Subhanahu Wa Taala. Wah, hebatnya, wah, banyaknya. Jangan kita sel-sel dalam badan kita ni, entah banyak, jutaan, trilion sel-sel dalam badan kita yang Allah pelihara, Allah jaga satu persatu, Allah tahu satu persatu. Jadi kita rasa begitu bagus, kata ya Allah, syukurnya ya Allah, yang kita dapat tidur nyenyak, dapat bangun pula, syukurnya ya Allah, dapat lihat, dapat dengar, syukurnya ya Allah. Okey, mari kita lihat pengertian syukur dari segi bahasa. Bahasa artinya berterima kasih. Terima kasih ya Allah. Terima kasih ibu, ayah yang mendidik kami, yang beri kami makan, beri kami keselamatan. Terima kasih cikgu yang beri kami ilmu sehingga kami dapat mengetahui dengan ilmu ini kita menguruskan kehidupan dunia. Terima kasih cikgu, terima kasih guru, terima kasih teacher, sebagai terima kasih. Itu arti bahasa ialah terima kasih, berterima kasih. Istilah syarak pula, istilah syarak dalam ilmu akhlak ini ialah memuji Allah. Ingat, memuji Allah. Syukur, puji Allah. Subhanallah, maha suci Allah. Puji Allah kan? Allahu Akbar ya, memuji Allah. Dengan cara berbagai, dengan menyertakan amalan soleh. Apa puji Allah? Menyertakan amal puji Allah dengan sertakan amal soleh, dengan sebut, dengan zikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Dengan kita memuji Allah, melaksanakan ibadah yang Allah fardukan kepada kita, sembahyang, puasa, zakat, haji, menyertai amalan soleh, dengan nikmat yang telah dikurniakan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Ya, itu namanya syukur. Apa anak-anak sekalian? Syukur, memuji Allah. Pertama, key point yang pertama, memuji Allah. Dengan menyertai dengan amalan soleh, puji Allah serta ikut
serta dengan amalan soleh. Amalan soleh yang kita tahulah, puasa, zakat, zikir, itu semua amalan-amalan kebaikan. Perkara-perkara kebaikan ni sangat lumrah, sangat mudah untuk kita tahu. Perkara-perkara buruk, al-halalul bayyinun wal haramun bayyinun. Halal dan haram ni sangat nyata, sangat jelas untuk kita tahu. Tak perlu nak belajar banyak-banyak, tak perlu belajar tinggi-tinggi, kita dah tahu buruk dan baiknya. Maka memuji Allah dengan menyertai amalan soleh di atas nikmat yang telah dikurniakan. Memang kehidupan kita ini ada satu nikmat. Semua yang ada pada kita, ada pada sekeliling kita, ada pada alam kita adalah nikmat untuk kita yang kita wajib bersyukur pada Allah. Syukur. Apa lagi nak ingat sekali lagi? Syukur pada istilah ialah apa? Memuji Allah. Pertama, memuji Allah. Dengan apa? Dengan puji Allah dengan cara apa? Menyertai amalan soleh. Menyertai amalan soleh sebab apa? Sebab nikmat yang Allah kurniakan kepada kita. Okey, boleh? Alhamdulillah. Hafal. Ingat, yang penting kita serapi dalam jiwa kita, syukur ialah memuji Allah. Puji Allah dengan menunaikan, mengerjakan amalan soleh. Sebab apa? Sebab Allah kurniakan banyak nikmat pada kita. Baik, itu syukur. Mari kita lihat, adakah kita ini terdiri, termasuk dalam ciri-ciri orang bersyukur? Ini kita kena buat correction, buat kajian ataupun meninjau atau membuat muhasabah diri kita. Pertamanya, tidak mensia-siakan nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sia-sia. Walaupun satu sen, jangan buang. Walaupun satu biji nasi, jangan dibiarkan, jangan diabaikan. Makan. Sebab tu Nabi SAW nasi dia ambil sampai selincir-lincirnya dia. Jangan kata memastikan. Dia memastikan semua makanan tu dia dimakan, tak dibuangkan, tidak dibazirkan sia-sia. Tidak mensia-siakan nikmat yang dikurniakan. Mata kita jangan sia-siakan tengok benda-benda yang haram. Telinga kita jangan sia-siakan mendengar benda-benda yang haram. Gunakan untuk mendapat manfaat, membaca buku, menghafal Al-Quran, melihat melakukan kerja-kerja ibadah, menulis, itu semua berkaitan dengan mata dan sebagainya. Okey, boleh jangan sia-siakan. Artinya, kalau betul kita termasuk di kalangan orang yang tidak mensia-siakan nikmat yang Allah dikurniakan, yes, kita orang yang bersyukur. Syukur, hebat orang yang bersyukur. Keduanya, rela berkongsi kesenangan dengan orang lain. Ya, Allah kurniakan kesenangan kita dari segi keuangan kita, dari segi tenaga kita, dari segi kesihatan kita, dari segi apa yang Allah kurniakan, kita rela berkongsi. Tempat kita berkongsi jika ada orang lain memerlukan, sehingga kita boleh berkongsi. Bukanlah berkongsi ingat semua berkongsi sehingga kita sendiri pun berada dalam keadaan sangat memerlukan. Kongsi, kita tengok membagi ruang kepada orang lain, sama-sama menikmati kesenangan Allah Subhanahu, kesenangan yang Allah berikan kepada kita. Okey, boleh? Okey. Tengok pelbagai-bagai perkara yang boleh kita lakukan dalam masa kita menunjukkan kita bersyukur atas nikmat yang Allah kurniakan. Baik, seterusnya menggunakan nikmat yang dikurniakan Allah Subhanahu Wa Taala sebaik-baik mungkin. Allah. Masa kita gunakan sebaik-baik mungkin. Masa kita tidurlah seelok-elok, senyenyak sepatutnya. Dengan nak tidur, baca apa? Qul huwallahu ahad 3 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad 3 kali. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat 3 kali. Apa tu mengucaplah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, syukur dapat tidur. Bangun pagi pula, alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Wah, syukur. Apa tu pergi bilik air, nak masuk bilik air baca doa, tutup kepala, basuh mandi, ambil wuduk, sembahyang. Oh, subhanallah. Di samping kita menikmati keindahan-keindahan alam, amalan-amalan kehidupan seharian kita dengan pelbagai cara yang lain, tidak melanggar syariat Allah Subhanahu Wa Taala, kita
tergolong di kalangan orang yang menggunakan nikmat dengan sebaik-baiknya. Okey, rela maksudnya ni itu antara benda yang besar, dan banyak lagi ciri-ciri yang lain. Tapi dah, kalau ada 3 ciri ni pun dah cukuplah menandakan kita seorang yang bersyukur. Allahu akbar, anak-anak sekalian. Baik. Ya Allah ya Karim. Sungguhlah kita ni kena jaga diri kita supaya berada di dalam keadaan orang yang bersyukur. Termasuk dalam ciri orang bersyukur, cara bersyukur. Tadi ciri cara bersyukur. Cara bersyukur yang pertama dengan hati. Allah. Hati ni nak rasa terima kasih. Rasa terima kasih. Rasa terima kasih dengan nikmat pemberian Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita melakukan ibadah. Kita serta yang kan tadi pengertian. Berterima kasih pada Allah dengan kita sertakan ibadah pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebab kita terima nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih dengan nikmat pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sertakan begitu. Allahu akbar. Hati kita nak kena rasa. Kita solat, kita rasa terima kasih. Kita makan, kita rasa terima kasih pada Allah. Kita minum, kita rasa terima kasih pada Allah. Kita melihat alam kecantikan yang indah ini, ya Allah. Melihat bunga cantiknya, melihat burung berterbang, cantiknya. Angin datang sepoi-poi, pokok-pokok bergoyang, cantiknya. Rasa syukur, ya Allah, terima kasih, ya Allah. Adakah kita dapat menikmati rasa begini di alam kubur? Di alam barzah, di alam akhirat, maka ketika ini bertambahlah bergetar jiwa kita. Okey, satu, rasa dengan hati. Lepas tu lisan. Lepas lisan kenapa? Mengucapkan puji-pujian terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah, tengok benda-benda yang cantik, subhanallah. Tengok benda-benda yang hebat, subhanallah. Tengok mengucap puji-puji. Alhamdulillah, Allahu akbar, astaghfirullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Puji-puji kepada terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Itu lisan kita, cakap benda-benda yang baik-baik. Perbuatan kita pula menggunakan nikmat dengan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala untuk perkara-perkara kebaikan. Perbuatan tangan kita tolong orang lain, tolong picit mak, tolong picit ayah. Ayah. Mari apa adik picit kepala ayah. Ayah, mak, mari saya picit kepala mak. Mak, mari saya picit kepala kaki mak. Saya tahu mak penat hari ini. Saya picitkan. Allah. Besarnya pahala anak-anak kalau buat begitu. Ini tidak. Balik mak ayah balik, kita pun ambil handphone mak ayah, main game. Mana nilai syukur macam tu? Ambillah masa sekejap, picit kaki ayah. Ayah, kalaulah kita yang minta, anak-anak yang minta untuk picit kaki, picit kepala, picit lengan mak ayah, wah, masa ketika itu rahmat turun yang sangat besar kepada kita. Rahmat turun. Bila rahmat turun, mak ayah rasa seronoknya, bagusnya ada anak begini. Mak ayah rasa begitu. Masya Allah, rahmat turun yang sangat besar kepada kita. Jadi anak-anak buat ya. Buat perbuatan ini tanda kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bantu diri kita, bantu mak ayah kita yang dekat-dekat dulu. Itu antaranya. Oh ya Allah ya Karim. Hikmah dia. Bila kita buat begini, mari kita lihat hikmah. Orang bersifat syukur, banyak sangat hikmahnya. Banyak sangat sehingga kita tidak tertulis, tidak tercatat hikmahnya. Tapi yang pentingnya kita rasa Allah akan menambah lagi nikmat pemberiannya. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Allah firman, jika kamu bersyukur, aku akan tambah lagi, tambah lagi, sehingga kita tak tahu, tak ternilai nikmat-nikmat syukur ya Allah. Nikmat-nikmat yang Allah berikan pada kita. Yang mana tengok di dunia ni kita hidup berapa puluh tahun ya, kita tapi akan kekal di akhirat selama-lamanya. Kalau kita dalam keadaan soleh, kita berada dalam syurga, nikmat sepanjang masa. Tidak ada lagi duka cita, tidak lagi nak beramal susah payah macam ni, nak bekerja susah payah macam ni. Maka sebab itulah kita kena jaga perasaan nikmat syukur kita dengan kita menunaikan segala ibadah yang Allah fardukan kepada kita.
Baik, anak-anak sekalian, okey, mendapat rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Yang penting itulah dapat rahmat dan kasih sayang. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, wahai orang yang mempunyai jiwa yang tenang, iaitu yang bersyukurlah. Fadkhuli fi ibadi, jadilah hambaku, wadkhuli jannati, masuklah syurgaku. Ya Allah, ini dapat rahmat Allah dan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Pasti Allah pelihara kita di dunia sampai akhirat. Dan seterusnya menjauhkan bala dan seksa dari Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang bersyukur, terutama di zaman-zaman Covid ni, yang sentiasa berzikir, yang sentiasa mengucap subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, yang sentiasa beristighfar kepada Allah, 100, paling kurang 100, tambah lagi 200, 1000, sering berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Allah akan pelihara kita, jauhkan bala dari kita. Allah, kita ni saja lalai dan cuai daripada melakukan amal-amal soleh, yang mana dengan amalan soleh ini Allah jauhkan kita daripada bala. Di samping kita mengikuti SOP, jauhkan SOP. Bukan kata kita buat ni amal soleh, kita pun langgar je SOP. Tidak, itu salah. Itu cara yang salah. Di samping kita melakukan SOP yang telah digariskan oleh para pemimpin dan cendekiawan yang memikir untuk mengelakkan musibah, kita berzikir, kita beristighfar, kita mengamalkan amal-amal soleh, dan sebenarnya semua ini Allah yang Maha Pemelihara. Kita kena bersyukurlah. Akibat orang tidak bersyukur, banyak sangat akibat orang yang tak bersyukur. Antaranya Allah akan menarik balik nikmat yang diberikan. Allah. Inna azabi la syadid. Macam-macam lah nikmat yang Allah tarik daripada kita. Sebenarnya banyak sangat, jadi kita takut jadi daripada ditarik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita syukur dengan kita mengekalkan amalan soleh. Jaga. Keduanya menjadi orang yang kufur terhadap nikmat Allah. Kufur, ya Allah. Kufur ni orang engkar, orang yang degil, yang keras hati terhadap nikmat-nikmat Allah. Allah bagi nikmat yang begitu banyak, sepatutnya kita untuk beribadah pada Dia, tapi kita lawan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita degil. Kita lawan Allah. Allah suruh sembahyang, tak nak. Sembahyang yang hanya 5 minit, hanya 2 minit je, kita tak nak. Sebab apa? Tak nak, kita tak hirau pun. Allah dah bagi janji, orang yang melakukan amal ibadah, solat khasnya contohnya, untuk diri kita sendiri, untuk bekalan kita di akhirat kelak. Tak, kita tak peduli pun. Itu kita lawan Allah. Berani lawan Allah? Ya Allah, ramai yang berani lawan Allah. Adik-adik jangan, adik-adik jangan. Kita kena bina generasi kita yang kita tak berani lawan Allah. Kita nak ikut perintah Allah. Kerana perintah Allah tu untuk bagi kita juga kebaikan kita juga. Jadi orang kufur. Jangan jadi orang kufur. Kufur nikmat. Kufur nikmat kita pun tak nak. Kufur yang kufur iman lagi kita tak nak. Okey. Seterusnya mendapat seksa yang pedih di akhirat kelak. Allah wal-iyadzubillah. Azab neraka amat pedih. Tak tercita, tak terhitung, tidak tertulis. Nak cerita tentang betapa pedihnya azab Allah Subhanahu Wa Taala, tak terbayang kita, dan tak tertanggung kita. Jadi disebabkan kita yakin bahawasanya Allah pasti membalas dengan balasan azab bagi orang yang tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu orang yang tidak melakukan amal soleh, maka jangan sekali-kali kita tidak bersifat syukur kepada Allah. Kita buatlah amal-amal soleh. Okey, mudah-mudahan anak-anak sekalian, sesi hari ini dapat membantu kita, dapat menyuit jiwa keimanan kita, supaya ya Allah, takutnya ya Allah, aku nak melakukan ibadah ya Allah, aku nak bertaubat padamu ya Allah, aku bersyukur dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Okey anak-anak sekalian, cukup sampai sini. Mudah-mudahan di lain masa dan lain ketika kita berjumpa lagi. Wabillahil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.